Mahkamah rayuan hari ini mengesahkan keputusan Mahkamah Tinggi menolak saman oleh pemilik Medan Trading terhadap selebriti Fazura atau nama sebenarnya Nur Fazura Sharifuddin dan Universal Music Sdn Bhd atas dakwaan melanggar sebelum kontrak. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Panel tiga hakim terdiri daripada Datuk Hanifah Farikullah, Datuk Azizah Nawawi dan Datuk Simi Chun menolak rayuan Nur Hamdan Abdul Malik dan mengarahkan beliau membayar kos RM10,000 kepada Nur Fazura. Ketika dihubungi, Peguam Fakhrul Azman Abdul Hassan mewakili Nur Fazura mengesahkan keputusan mahkamah tersebut dan berkata mahkamah memutuskan bahawa tiada pelanggaran kontrak oleh anak guamnya dan Universal Music. Nur Hamdan merayu terhadap keputusan Mahkamah Tinggi pada 18 Jun tahun lalu yang menolak samannya terhadap pelakon dan penyanyi itu serta Universal Music yang mengurus Nur Fazura. Nur Hamdan yang memiliki dan menjual produk kesihatan iaitu candy yang boleh dikunyah dikenali sebagai Q-tip untuk kesihatan rambut, kulit dan kuku memfailkan saman pada 16 Disember 2017 dengan menamakan Nur Fazura dan Universal Music Sdn Bhd sebagai defendant pertama dan kedua. Mengikut terma perjanjian, Nur Fazura sepatutnya memasarkan produk tersebut dalam tempoh 6 bulan melalui media sosial khususnya Instagram milik pelakon itu. Dalam saman tersebut, Nur Hamdan mendakwa selebriti itu melanggar kontrak pada penghujung September 2017 apabila Nur Fazura melancar dan memasarkan produk kesihatan dan kecantikan berasingan iaitu True Dolly, True Beauty ketika kontraknya masih berkuat kuasa. Beliau mendakwa pelancaran produk itu mewujudkan persaingan untuk produk Q-Tech manakala pemasaran produk itu telah diabaikan menyebabkan beliau mengalami kerugian dari segi jualan. Oleh itu, Nur Hamdan antara lain menuntut pembayaran balik RM156,000 daripada Nur Fazura dan Universal Music, ganti rugi RM141,755.61 kerana pelanggaran kontrak, faedah dan kos. Fazura dalam penyataan pembelaan difailkan pada 29 Januari 2018 mendakwa beliau tidak pernah memasuki apa-apa perjanjian dengan Kalau perayu. Anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.